menghormati rakan-rakan sekalian Hari ini saya akan berkongsi dengan tuan-tuan dan perempuan rakan-rakan SIC uh, Berkenaan dengan inovasi ataupun perkongsian alaman baik yang kita jalankan di negeri Perlis okay? Baik, uh, saya Muhammad Nazri bin Baharin dari Perlis Indra Kayangan Inovasi ini dihasilkan bersama dengan 11 kekuatan sahabat-sahabat saya Okay. Jadi saya rasa saya tak perlu apa ketengahkan apa biodata kami, saya teruskan dengan perkongsian amalan baik kami. Okey ya. Baik. Pernyataan isu ataupun masalah. Tajuk yang kami pilih ialah pengupayaan guru dibimbing yang dilepaskan menghasilkan inovasi dalam PDPC. Kenapa kita berbuat demikian? kerana kita tak nak mengabaikan peranan guru-guru dibimbing yang dilepaskan atau mencapai tahap tiga ini berada dalam keadaan yang selesa. Ya? Selanjutnya, kita tak nak juga GDP yang dilepaskan ini mengamalkan PDPC secara konvensional ataupun lama. Ya, sebab dan kita juga tak sebab Rungutan-rungutan, saya rasa sahabat-sahabat saya, SIIC, dari semua, dari seluruh negeri juga Ada masalah berkenaan kerana didapati bahawa rungutan-rungutan dari PGB dan juga guru-guru kanan Termasuk juga ketua panitia memaklumkan bahawa GDP-GDP yang dilepaskan ini tidak konsisten dalam menjalankan PDPC Okey. Jadi maknanya masih menjalankan PDPC dalam bilik darjah tapi amalan kemahiran aktiviti dalam bilik darjah tidak dikemas kini. Kadangkala berpatah balik kepada kaedah yang yang lama semula. Jadi kita tak nak benda tu berlaku. Baik, kita nak legasi pedagogi yang terbaik yang kita berikan kepada warga guru ini diteruskan. Itu impian kita. Baik. Maknanya hasil dapatan daripada perkara-perkara berikut maka semua kami dengan kekuatan 11 orang ini melaksanakan semula inovasi sebab kita beranggapan bahawa kita tak nak lagi melaksanakan bimbingan ataupun pementoran dalam bentuk menggunakan tct kerana kita akan menambah beban guru ataupun stres guru tapi kita nak mengupayakan guru dalam bentuk inovasi okey baik dalam tahun 2015 GDP yang dilepaskan di pelis 95 2016 75 dan jumlah keseluruhan sampailah 2017 ialah 263 so kita ambil responden seramai 100 orang dari 32 buah sekolah di negeri Perlis sebab Perlis sekolah tak banyak. Ada 104 sekolah sahaja. Jadi kita ambil 100 orang guru dari 32 buah sekolah ya dan kita buat soal sidik kepada 100 guru ataupun guru dibimbing ini yang dilepaskan. Baik. Analisa menunjukkan bahawa 68 daripada 100 guru ini jarang ataupun kad, sorry bukan jarang kadang-kadang melaksanakan PDP dalam bentuknya dalam bentuk aktiviti. Mana kadang-kadang data menunjukkan 68 orang ataupun 26% Guru ini, GDB yang dibimbing, yang dilepaskan ini, kadang-kadang sahaja melaksanakan aktiviti, maknanya Daripada hari pertama hingga hari kelima dia pilih hari apa yang dia nak buat aktiviti. Okey? Dapatan kita. So, daripada 100 ini kita ambil dan kita dapat kita dapati bahawa 68 itu kadang-kadang ataupun 26%. Okey. Jadi apa kita buat? Kita laksanakan inovasi itu kita pilih 68 ini, kita buat inovasi bersama dengan 11 kekuatan kami. Dengan konsep yang kami buat ialah motor kami. Iaitu kebersamaan, committed, konsisten, keikhlasan dan kejayaan. Itu 5K yang kami amalkan untuk laksanakan inovasi kepada 68 GDB ini. Baik. Kenapa masalah ini berlaku? Kita mendapati bahawa cikgu-cikgu ini kurang membuat, menjalankan atau melaksanakan kolaboratif antara sesama guru dalam sekolah berkenaan. Jadi, ilmu ataupun perkongsian yang dia dapat tak akan meluas. Yang kedua, kurang motivasi sebab tak ada galakan daripada pentadbir sama ada senior leaders. Tak ada. Yang ketiga, sokongkan persekitaran nak harapkan diri sendiri saja kalau nak harapkan kawan-kawan memang tak ada jadi sebab itu dia berpatah balik kepada pedagogi konvensional dan yang keempat mereka ini kurang kreatif bukan tidak kreatif kurang kreatif dalam melaksanakan PDP okey khususnya baik oleh itu kita tetapkan sasaran no? Nah, kita tetapkan sasaran Kita ambil 68 guru yang dibimbing Yang dilepaskan ini Lepas tu kita sasarkan 34 orang sahaja Daripada 68 ini Untuk Berinovasi Mungkin orang akan tanya Kenapa pilih 50% saja? Kenapa tak 68? Sasaran kita 60, sorry, sasaran kita 34 daripada 68. Baik. Kenapa kita sasarkan 50%? Ataupun 50%? Tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian. Sepanjang kita bertugas 5 tahun, daripada 2014 sampai lah 2018, betapa banyaknya cabaran dan cikgu-cikgu ni sukar untuk meningkatkan motivasi diri untuk mencapai tahap pedagogi yang baik. Itu satu. Yang kedua, cikgu-cikgu dibebankan dengan pelbagai isu di sekolah. So kita ambil separuh saja daripada GDB ini untuk mencapai tahap inovasi yang kita nak buat. Okey ya? Kita anggap 50% pun tak apalah. Okey? So kita anggap 30 34 orang. Kita buat melalui bimbingan dan pemantauan. Okey? Sekejap saya terang secara Melalui bimbingan dan pemontoran, melalui empat bengkel dan satu perkongsian. Okay. Baik. Kenapa kalau kita tak buat, apa implikasinya kepada GDP kita? Kalau kita tak buat. Yang pertama, memang tak ada budaya perkongsian sebab dia macam enau dalam buluka. Duduk seorang-seorang saja, tak nak kongsi dengan orang. Okay? Maknanya kita kena guide dia supaya dia berkongsi dengan orang lain. Yang kedua, GDP mengamalkan kembali tadi saya sebut. Yang ketiga, aduan B, Dan yang keempat, pendekatan terkini dia tak dapat. Sebab dia tak kongsi dengan orang lain. Okay? Dan yang seterusnya, guru besar ataupun pengetua tak boleh nak tolak ataupun nak bagi sokongan supaya mereka ini menjadi mentor kepada orang lain. Nah, takut nak ke depan, tak berani nak bercakap. Komunikasi pun takut-takut. Jadi macam mana dia nak bimbing orang lain sedangkan dia dah dilepaskan tapi dia tak boleh nak ke depan. Ha, dia takut. apalah cikgu Nazri, takutlah cikgu Nazri, malulah, tak boleh lah. Ha, itu dia punya alasan. Ha, jadi, hak astah hasrat itu pengetua dan guru besar kita cadangkan supaya selepas kita laksanakan inovasi, maka mereka ini boleh ke depan boleh membantu rakan-rakan guru yang lain di sekolah berkenaan supaya boleh dibantu. Ya? Baik. Seterusnya Kenapa ataupun faktor ataupun punca masalah ini berlaku? Nah? Pengkongsian ataupun kemahiran-kemahiran baru tidak dikongsi dengan rakan-rakan lain. Ya? Dia seorang-seorang dia sahaja. Ada tak nak kongsi dengan orang lain. Baik, yang seterusnya tiada motivasi untuk menghasilkan PDPC. Ya, sebab apa? Sebab persekitaran itu tidak membantu dia. Ha, okay. Sebab sekolah yang kita dapat, sekolah yang kita bimbing adalah sekolah yang berprestasi rendah. bukan setakat di pedagogi yang rendah, motivasi, semangat, cita-cita pun rendah. Jadi sebab itu dia tak boleh nak nak bangunkan. Baik, susnya ialah rujukan kepada buku teks semata-mata. Buka buku teks yang itu. Buka buku teks buat. Tak ada impian ataupun cita-cita untuk mengolah buku teks tu kepada bentuk yang lebih berinovasi. Maknanya buat yang baru supaya murid-murid kita tak jemu tengok buku teks tu. Okay. Dan susnya ialah budaya inovasi dalam PdPc bukan amalan di sekolah. Ini memang ya. Yeah. Ya, budaya inovasi bukan amalan di di sekolah. Okey? Dan seterusnya PLC bukan amalan di sekolah juga. Buat PLC ada catatan PLC, dokumen cantik, fail cantik. Tapi sekolah masih macam tu juga. Pemikiran masih macam tu juga. Performance masih macam tu juga. Why? Kerana buat dokumentasi sekadar buat sebab nak tunjuk bagi orang nampak bahawa dia buat bukan buat dari dari hati. Ha, itu yang jadi masalah kepada kita. So kita nak bangunkan kepada guru-guru ni supaya dia sendiri yang buat. Dia rasa dihargai, bukan kita paksa. Maksudnya bukan bukan kita bukan saja-saja kita buat untuk bagi orang tengok dokumen saja, tak ada. Ha, nah. Okay. Terusnya, cadangan penyelesaian. So, kita buat melalui empat bengkel dan satu perkongsian. Empat kali kita bengkel pada waktu petang daripada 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 pukul 2.30 sampailah pukul 4.30. Kalau lewat pun pukul 5.30. Tak perlukan belanja apa-apa, tak makan pun. So kita tunggu 2.30 sampai 4.30, kadang-kadang pukul 5 lewat sikit. Kalau perlukan lewat. Perlukan masa lebih. Okey? Baik, untuk bengkel satu cara apa Untuk bengkel satu kita buat pengenalan je. Enjoy enjoy saja. Sesi perkenalan dengan rakan-rakan guru seramai 68 orang ni supaya mereka tak stres. Tapi pada awal-awalnya tuan-tuan dan puan pada awalnya muka memang stres. Kami tak tahu, tak pernah buat elevasi, tak pernah tengok pun macam ni cik-cik Nazri. Teruk ni cik Nazri. Stres ni kerja di sekolah banyak. Tak apa. Duduk je dulu. Cari kumpulan. Okey, cari bahasa Melayu. Bahasa Melayu, duduk matematik, duduk matematik dalam grup masing-masing. Okey, berkenalan dulu. La ni duduk dalam kumpulan masing-masing dah fikir apa nak buat dan bincangkan masalah apa yang berlaku susah sangat nak mengajar dalam bilik darjah. Fikir dalam kumpulan masing-masing. Apa benda yang cikgu mengajar dalam bilik darjah susah sangat nak buat. So dia pun buat. Kali pertama Kalau tak salah saya Kali pertama Tujuh kumpulan saja Baru duduk fikir-fikir draft-draft Tentang benda yang susah nak buat Sebab dalam bengkel ni Dia ada mata pelajaran geografi Pendidikan Islam, sejarah, matematik uh, Bahasa Melayu, Bahasa Inggeris Dalam grup-grup ni okay, Selama 68 ni dalam kumpulan So mereka bentuk dalam kumpulan lah okay. Bank bengkel 2 Barulah nampak sikit ini pun tak makan modal. Bengkel tiga, sama juga. Cerah sikit jalannya. Nampak dah draft-draft. Yang depok ni boleh buat. Mereka-mereka ni, cikgu-cikgu ni, dah boleh buat. Untuk bengkel empat, memang dah boleh buat. Dah laksanakan di sekolah. Dan kita minta, bengkel tiga dan bengkel empat ni, ada kumpulan yang dah siap. Kita minta mereka laksanakan di dalam bilik dajah. Dan bengkel empat, mereka kumpul kepada hasil ini dan bincangkan untuk buat anali analisis. Dan last, daripada bengkel 1, 2, 3 dan 4, mereka kumpulkan data-data berkenaan, seterusnya kongsi dengan rakan-rakan lain, seramai 423 guru di negeri Perlis, apa hasil yang mereka telah laksanakan. Dari pagi, dari pagi sampai ke petang. Mereka kongsi okay? Baik Apa yang kita dapat Jadi Alhamdulillah Kita dapat dua inovasi Bentuk individu Sepuluh inovasi berkumpulan Dan tiga puluh tujuh Last Lima puluh enam Tadi kita target tiga puluh empat orang Tapi kita dapat tiga puluh tujuh orang Banyak lima puluh enam Ya Baik. Yang membanggakan kita ialah satu guru tu yang atas tu anu dapat anugerah emas dalam inovasi baru ni pada 28 hari 9 peringkat kolej komuniti zon utara. Dan tiga lagi berjaya menjalankan PLC di sekolah masing-masing. Tu sek yang seterusnya. Okey. Saya rasa itu sahaja dari kami. Dari saya lah bersama dengan sahabat-sahabat saya terima kasih